Kegiatan penggodaman warga Pakistan mencuri 400 juta data digital warga tempatan terbongkar menerusi serbuan Ops Kapas di premis sekitar Ibu Negara 5 September lalu. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof berkata, data terbabit diperoleh menerusi penggodaman data milik syarikat dan agensi berkaitan. Katanya, sindiket dikesan menjual data peribadi antaranya nombor kad pengenalan, nombor telefon, akaun bank dan alamat kediaman menerusi portal dalam talian bernama Query Smart Search. Kegiatan ini mula dikesan oleh Cyber Security Malaysia setelah melaksanakan pemantauan terhadap satu laman web iaitu data server 1.mypsx.net yang didapati memiliki maklumat-maklumat pengguna yang dipercayai berdaftar dengan pelbagai syarikat dan agensi. Maklumat-maklumat pengguna tersebut disyaki telah diperolehi hasil pencerobohan ataupun hacking terhadap sistem-sistem yang digunakan oleh syarikat-syarikat dan agensi-agensi berkaitan. Melalui laporan polis yang dibuat oleh pihak Cyber Security Malaysia, satu kertas siasatan di bawah Seksyen 4 Bracket 1 Akta Jenayah Komputer 1997 telah dibuka dan kolaborasi antara tiga agensi ini telah dibentuk. Siasatan seterusnya telah mengenal pasti kewujudan satu portal dikenali sebagai Query Smart Search yang menyimpan pelbagai data milik rakyat Malaysia meliputi nama, nombor kad pengenalan, alamat, nombor akaun bank dan nombor telefon. Akses kepada portal ini diberikan secara sewaan kepada individu yang berminat dengan kadar RM200 hingga RM800 sebulan. Terdapat juga sebahagian data yang dijual secara terus kepada pembeli dengan nilai antara RM1.50 hingga RM2 bagi setiap data. Kebanyakan penyewa dan pembeli yang telah dikenal pasti adalah dalam kalangan syarikat pemutih hutang. Berdasarkan analisis yang dilakukan oleh pihak Cyber Security Malaysia, portal ini telah menyelaraikan lebih 400 juta data milik rakyat Malaysia. Hasil siasatan turut mendapati data-data ini diperoleh melalui penggodaman. Beliau berkata demikian pada sidang media di Menara KPJ di Kuala Lumpur pada 17 Oktober. Ramli berkata empat lelaki tempatan ditahan bersama lelaki Pakistan yang menjadi dalang sindiket itu yang termasuk ejen dan pengutip butang yang membeli data haram terbabit. Setakat ini, 5 individu berusia antara 34 hingga 52 tahun terdiri daripada 4 warga Malaysia dan 1 warga Pakistan telah ditahan. 2 daripada mereka termasuk 1 warga Pakistan berperanan sebagai pembangun portal serta penggodam, hacker. Manakala 3 individu lain mempunyai ejen, merupakan ejen dan pengutip hutang yang telah membeli data-data tersebut. Siasatan setakat ini telah berjaya memperoleh pertuduhan terhadap dalang utama iaitu seorang warga Pakistan berusia 47 tahun bernama Muhammad Farhan bin Muhammad Ziauddin. Pada 11 Oktober 2024, penama ini telah dituduh dengan 2 pertuduhan di bawah Seksyen 130 Bracket 4 Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 bagi kesalahan menjual data peribadi dan boleh dihukum di bawah Seksyen 130 Bracket 7 Akta yang sama yang apabila disabitkan boleh dihukum dengan denda tidak melebihi RM500,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. 4 lagi individu yang lain telah dibebaskan dengan jaminan polis. Siasatan kes ini masih diteruskan dan PDRM percaya terdapat beberapa sindiket berlainan yang masih menjalankan kegiatan sebegini dan usaha sedang digiatkan untuk mengesan dan menangkap individu-individu yang terlibat. Mengulas mengenai penglibatan orang dalam, beliau berkata perkara itu tidak dapat disahkan lagi kerana siasatan masih di peringkat awal. Beliau menasihati pemilik syarikat dan agensi berisiko mengalami kebocoran data untuk mempertingkatkan ciri-ciri keselamatan bank data masing-masing.